Tok tua kita lega batuk minum madu bawang adik Ju. Alhamdulillah, syukur, terima kasih. Dia gitu lah kadang-kadang. Tapi macam Malaysia tu, apabila kita terbiasa sangat dengan madu kan, walaupun kita batuk terlalu biasa dengan madu, kadang dia kurang efek sangat. Tapi kalau orang yang jarang dengan madu, dia batuk, pup dia minum madu. Dia ada keberkesan ni. Macam Malaysia ni, contoh deh, kalau Malaysia duk biasa makan madu tuoleh, lepas pada tu kita pun tukar madu kelulup. Dia akan jadi lebih selesa madu kelulup daripada madu tuoleh. Tapi ada tapi, kalau kita duduk makan madu kelulup, kita pun makan madu tuoleh pula. Dia rasa okey madu tuoleh pula. Ya gitu.